Ya, ambil dia machine gun tu. Ada sekali, ada sekali. Pandai dia pujuk. Kan? Oh, power. Ini banyak kebohongan macam ni. Ha. Oi. Betul macam. Dia baju betul yang. Biasa air sikit ah.
Ambil dia machine gun tu. Ada sekali, ambil sekali. Pandai dia pujuk. Curi. Belum lagi. Kalau kena tak ada curi. Marah dia kau tu kan. Siap tu. Garang dia. Dia balik dia ambil ya. Oh.
kan? Ha. Oh, power. Ini banyak kebohongan Acam ni. Ha. Oi. Jadi ulur lagi. Ulur, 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 ulur. Eh, tangkuplah dia punya ni. Lah, lah, lah. Dia mana tu? Okey dah. Oi, dia ambil dua kali. Ah, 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 aduh. Okey, sukunah, sukunah, sukunah. Kalau tu, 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 tu. Ayah, ayah, kita ukur lagi. Kau macam tu, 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 tu. Benang, kan? Aduh. Tiga kali. Oh, tu lah, adik tu, yo. Ayah, suk. Kamera, suk. Kamera, wey. Aduh. Ah, buat, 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 buat. Ah, gila, gila, gila. Jangan rendam, jangan rendam, singgan aku tak kena. Aku yang tiga kali dia ambil. Tiga-tiga lepas. Betul macam. Dia macam betul macam. Biasa ada sikit lah. Kira senang rambut. Harinya tak kena dia? Tiga kali dia cuat. Cuma betul tak? Dah tarik dah sikit. Jatuh. Dah jadi tiga kali. Buat lain lah. Buat lain lah. Pistol lah. Demi singgan kan. Thank you.